Pakar ekonomi melihat belanjawan yang dibentang Jumaat lalu mampu mengimbangi inflasi dan kos saruh hidup dalam negara dengan cabaran di peringkat global. Tidak terkecuali aspek penjimatan pendapatan negara menerusi pendigitalan penyampaian awam serta proses standar semula projek skala besar. Bagi pakar cukai pula, dua cukai yang diperkenalkan dalam belanjawan wajar dikaji dengan lebih teliti sebelum pelaksanaan. Laporan disediakan Amanda Lopez. Bagi Persatuan Ekonomi Malaysia, pelanjawan pertama di bawah Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim memberi petanda hala tuju kerajaan perpaduan bagi kesejahteraan rakyat. Antara yang menarik, sektor kesihatan ini mendapat peruntukan kedua tertinggi selepas pendidikan. Ini menunjukkan bahawa uh, sektor kesihatan memerlukan penjanaan, umpamanya dari segi bukan sahaja untuk uh, mendapatkan pakar dan uh, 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 supaya lebih ramai doktor yang dapat di, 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 diambil bekerja oleh kerajaan tetapi juga untuk memperbaiki hospital-hospital uh, yang telah lama ya, termasuk juga lah seperti yang ditebutkan tadi sekolah umpamanya ya, banyak sekolah yang perlu dipertingkatkan. Sistem tender terbuka dan penilaian semula tender sebelum ini juga dapat menjimatkan kerajaan. Bagi pakar cukai pula, pelaksanaan cukai barangan mewah tahun ini wajar dilihat impaknya kepada industri pelancongan. Juga cadangan mengkaji cukai keuntungan modal bagi pelupusan saham tidak tersenarai. Pada pendapat saya perlu lebih um, orang kata kajian dan perlu dilihat implikasinya dan perbandingan dengan negara-negara lain di rantau ini contohnya kerana mereka, jika mereka tidak melabur di Malaysia mereka mungkin akan melabur di negara-negara lain yang tidak ada capital gain tax sini apa yang ingin dielakkan pelabur berfikir dua kali untuk melabur susulan wujudnya cukai sedemikian belanjawan 2023 dilihat memenuhi sasaran yang agresif dan bercita-cita tinggi di samping memberi fokus untuk membela golongan miskin tegak apapun pelaksanaannya wajar diberi kutamaan, Baik dari pucuk kepimpinan, penjawat awam, sektor korporat dan sesama kita. Amanda Lopez, TV3.